Ni arah Paimah. Arah Paimah ni tak. Tak. Ada ikan juga. Ikan pari, ikan pari stingray. Macam tempat makan dekat tanah. Rias tanah putih. Hmm. Oh, jadi sungai. Ni arah Paimah ni. Ini ini makan monyet lah ikan ni. Ikan ni makan monyet. Makan monyet. Boleh besar lagi ni ikan ni. Dia macam ada spesies alligator. Tu alligator. Macam alligator sikit lah. Ini macam kat sea life kan? Oh my god. Water breaker. Gerak. Gerak tu water breaker. Oh, kepala dia dah ada sarang raba dah. Tak gerak dah. Dia kenyang ah. Kenyang tu. Ni dia dragon. Oh, ada flamingo. Oh my goodness. Ni apa ni? Flamingo. Ni apa? Woi, besar tu. Alligator. Ayah mari, dia spesies je tadi dah ni. Alligator gore. Ni alligator. Burung apa? Merak, burung merak. Hello, baby. Seal. Sea lion. Thank you.
Jellyfish.
Jiraf. Jellyfish, jellyfish. Moon jelly. Thank you.
batu ikan tu. Thank you.
gosok ya. Bukan parrot eh? Bukan uri eh? Bukan, bukan uri. Oh, burung-burung apa? Burung, ya, bapak tu dia kacukkan. Oh, dia hybrid. Oh, I see. Campur dengan banyak. Okay.